Eh, bunyi suara mengilai lah. Sial lah macam ni. Bunyi pula suara mengilai kan. Jelas bunyi tadi. Ya, mana? Tak tahu bunyi suara orang ke bunyi suara menetang tu. Aku dengar jelas weh. Kalau benar-benar kau ada dekat sini, tunjukkan. Tunjukkan. Ribut tiba-tiba kencang ni, Mat. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kita pergi cek lagi. Kok jangan lalai, kok jangan lalai, jangan dia, kok. Abi kok tak smart. Abi. Perlihatkan diri kalian. Bunyikan. Ibu kuat, geng. Allah Akbar. Depan-depan lagi, depan lagi. Aku nak dengar suara belah mana. Allahumma salli ala Muhammad. Lagi. Allahu sifatullah, wujudullah, zatullah, marifatullah, kun fayakun. Inna sa'adukum bil ahdi allazi ghaza wa alaikum Sulaiman an takhruju wa tarhalu min baitina. Inna sa'adukum Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hadir. Ni dekat dulu di resort dulu ni. Di resort dulu ni. Hadir. Dengar. Dengar. Depan. Atas. Weh, siapa dengar, geng? Korang dengar tak apa yang kita orang dengar? Ya? Apa lah? Sampai esok tengah pula sini. Tengok buah kau, takut ular. Okay. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya haram haram. Ya haram roh. Ya haram jasad. Ya rijal gaib. Hadir. Bunyikan sekuat-kuatnya. Kek lagi. Bunyi suara lagi. Bunyi suara weh. Bunyi suara mana lah. Bisa mana? Mana datang suara ni? Allah Akbar. Ah, tiba-tiba ribut datang, geng. Tiba-tiba ribut datang. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Hadir.
Berikan petanda kepada kau, jin mana kau? Asal lain, geng. Asal lain. Asal lain, eh? Okay. Kau orang perhatikan betul-betul, geng. Allahuakbar. Subhanallah, subhanallah. Lagi! Tujuan! Allahu Akbar, subhanallah! Ada muka belah sini. Ada muka belah sini. Besar weh. Serius, nampak gila weh. Mana muka dia merah. Allah Akbar. Betul-betul kat sini. Hati-hati, hati-hati. Lihat kali. Tunjukkan diri kau. Muka betul tu, yang betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Auzu bi kalimati Allahi tammat wa shalom. Tiga. Nampak muka tadi, saya nampak muka tadi. Nampak muka daripada arah sini tadi. Macam mana maksudnya? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala tu alayya wa tu muslimin. Ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum. Ya zal jalai wal ikram, tunjukkan. Tunjukkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Weh, dia nak. Nampak? Weh, asal dia nampak macam besar ni, weh. Lagi. Tunjuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, abekuk duk hati-hati yak tadi lagi abekuk, eh. Benda lain pula abekuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, aku masuk jap. Semak ah, semak sama lah. Tak boleh. Nampak? Lagi? Lagi? Astagfirullahalazim. Dekat dalam. Weh, dua weh. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jap, aku masuk, jap. Bahaya lah, eh. Semak semua lah. Cuba panggil tarik depan. Cuba tarik panggil depan. Tarik depan, tarik depan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Lagi. Sikit ke, masuk sikit. Depan, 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 depan. Kanan, kiri kau, kiri. Kiri kau. Ikut je cahaya ni. Ikut je ni. Tak tahu datang apa. Cahaya apa ni? Tak tahu apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر. أستغفر الله العظيم. هاي الله أكبر. هاي بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hey, nyatakan. Nyatakan kepada aku. Kau tunjukkan. Mana kau? Subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Faqala Musa mijitum birhasir inna Allah sayubatiluh. Inna sa'adukum bil ahdi lazi yakhuzahu alaikum Sulaiman. Anta khuruju wa terhalu min baitina. Unna sa'adukum Allah. Wala khala wala quwata illa billahi al-alim azim. Jelaskan lagi wujud diri kau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kalamul kalam, ya kalamul ruh. Ya kalamul jasad, kemari perlihatkan diri kau. Nyatakan dengan jelas. Wujud! Tujuan! Hei. Adik alami lah. Aku pelik dekat satu pokok ni, Wan. Pelik kat satu pokok ni. Pelik satu pokok. Weh, jangan sampai sesat, Wan. Okay. Jangan sampai sesat. Belah sini, weh. Kau belah mana? Tunjuk. Okey, korang perhatikan betul-betul. Eh? Perhatikan betul-betul. Perhatikan betul-betul, geng. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadamu khadam, ya khadamu rah, ya khadamu jasad, ya rijalu gaib. Hadar! Mana kau? Tunjukkan! Tunjukkan! Tunjukkan sosok muka kau! Kau tengok daripada belah semak ni, geng, eh. Kau tengok daripada belah semak tau. Dia macam bentuk muka tau. Tengok macam belah semak. Lagi. Subhanallah. Allahu Akbar. Wah, nampak muka. Muka mega kat sini. Besar weh. Belah sini. Aku rasa lain lah. Selain lah. Hey. Binatang ke apa lah? Okay. Tunjukkan. Tunjukkan. Nyatakan lagi wujud diri kau. Nyatakan. Tunjukkan lagi. Dekat mana kau? Lagi. Allah Akbar, Allah Akbar. Boom. Bebas. Kita keluar besi. Allahu Akbar. Subhanallah. Atas, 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 atas. Patung dah banyak. Eh. Dahlah. Hah? Tutup. Tutup? Tutup. Empat penjuru alam ketutupkan dengan bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.